Dua negeri di Pantai Timur sekali lagi dilanda banjir dengan Terengganu mencatatkan jumlah mangsa dipindahkan iaitu 1,673 orang daripada 434 keluarga setakat ini berbanding 480 orang malam tadi. Portal Majlis Keselamatan Negara MKN Terengganu menyatakan kesemua mangsa ditempatkan di 23 buah pusat pemindahan di 6 daerah. Marang mencatat jumlah pemindahan mangsa banjir tertinggi dengan 646 orang daripada 163 keluarga, diikuti Kemaman 519 orang daripada 122 keluarga, seterusnya Setiu 416 orang daripada 114 keluarga. Setakat ini hanya daerah Dungun tidak dilanda banjir. Menurut mangsa, keadaan banjir di kawasan kediaman mereka bertambah buruk sejak 2 tahun lalu. Apa ayah yang bi mampu. Air banyak dah macam pula, tak ada rumah tak siang-siang lagi tolong jaga anak orang orang tak tolong. Sengsara semua masara ni. Kau balik petang pukul 7 baru balik kan. Tengok ayah kapal. Tak ada tempat lagi. Berpucanya tanah tambung buat perumahan, sistem perparitan tak ada. Itu je. Sebab air di sungai besar tidak banyak. Air sungai tak melimpah. Kalau sistem perparitan okey, saya rasa boleh selamat. Dalam pada itu, penghulu Mukim Kemasih Ahmad Ghaffar Muhammad meminta penduduk sentiasa berwaspada. Walaupun cuaca di beberapa tempat mula cerah, namun kawasan pantai masih terdedah kepada kenaikan paras laut dan dijangka berterusan sehingga 18 Disember depan. Air sungai naik dan menyebabkan kedua-duanya bertembung. Jadi waktu pemindahan terlalu cepat sangat, tetapi kita ucap terima kasih banyaklah kepada banyak agensi yang bila kita hubungi mereka, mereka mari dengan cepat dan daya memudahkan masa-masa banjir. Ketika ini keadaan cuaca di kebanyakan tempat di Terengganu dilaporkan mendung dan hujan sekali-sekala. Keadaan laut diramalkan bergelora dengan kelajuan angin antara 40 hingga 50 km sejam serta ketinggian ombak mampu mencecah 3.5 meter.